Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi dalam video kali ni saya bukan nak review barang tapi nak kongsi dekat korang 5 smartwatch yang ada blood oxygen tracking, which is teknologi yang agak baru dekat dalam smartwatch. So tanpa lengahkan masa lagi, jom. Untuk pengetahuan korang, blood oxygen tracking ni basically dia cuba untuk nak kira oksigen dalam darah kita dengan menggunakan infrared yang ada dekat belakang jam yang bulat-bulat tu kan. Dia ada infrared sensor yang keluarkan cahaya infrared and then dia pantul dekat darah, lepas tu dia pantul balik dekat jam kita, and kadar pantulan tu boleh estimate kandungan oksigen dalam darah kita. Dan kenapa saya cakap estimate? Well, dia tak adalah 100% accurate tapi dia still reliable. Jadi list ni bukan saya buat sendiri, tapi saya ikut majority review and artikel yang dah ada dekat luar sana. And satu lagi, list ni tak ada susunan tau, just top 5 in general. So untuk jam pertama dalam list top 5 smartwatch dengan blood oxygen tracking ialah Apple Watch Series 6. Finally, Apple sediakan oxygen sensor dekat smartwatch diorang sebab ramai user yang nak feature ni ada dekat previous Apple Watch sebab nak measure blood oxygen saturation diorang. Tapi dia bukanlah untuk tujuan medical sebab macam saya cakap, kesemua ni bukan 100% accurate. Untuk Apple Watch Series 6 ni, actually dia agak tepat dan tak jauh beza sangat dari certified oximeter. Dia juga akan screenshot bacaan oksigen level dalam darah korang just in case korang nak tengok balik and analyse data yang korang dapat. Lepas tu dia juga ada ECG monitoring untuk nak monitor heart rate korang. So dia bagus untuk overall fitness tracking. And selain untuk fitness and health tracking, apa yang buat Apple Watch Series 6 ni bagus is that dia guna prosesor yang sangat laju. So tak kisah apa yang korang buat dekat jam ni, dia akan rasa laju dan responsif. Dia juga ada display yang sangat cantik dan guna metal build yang solid. Lepas tu korang boleh dapatkan Apple Watch Series 6 ni dalam model cellular so that korang boleh guna dia as a standalone smartwatch. Downside dia selain harga yang mahal dengan starting price RM1899 dan RM2199 untuk yang cellular, is that korang tak boleh guna dia dengan Android device. Tapi kalau untuk Apple user, tak ada masalah. Next, untuk smartwatch kedua, Fitbit Sense. Okay, so Fitbit ni dia bukanlah brand yang baru dalam dunia smartwatch ataupun smartband, and actually diorang ni ada reputasi yang sangat baik. Untuk Fitbit Sense ni, selain blood oxygen tracking yang accurate, dia juga bagus untuk user yang ada sleep apnea atau asma. Cara dia monitor blood oxygen level korang is masa korang tidur, dan data atau bacaan yang dikumpul tu dia akan tunjuk keesokan hari untuk korang nak analyse balik bacaan yang dia dapat. Untuk nak tengok bacaan yang dia dapat tu, korang kena install app dia dan connect Fitbit Sense ni dekat smartphone korang. And walaupun bukan 100% accurate, tapi bacaan dia ni dah cukup untuk bagi result yang memuaskan untuk kita nak aware dengan oxygen consumption kita masa tidur. So Fitbit ni memang terkenal dengan kemampuan fitness tracking diorang, so korang tak payah nak risau dengan diorang punya accuracy. Plus Fitbit Sense ni antara smartwatch terbaru diorang yang memang dedicated untuk fitness tracking, so memang berbaloi untuk korang check out. Dia juga ada banyak lagi health tracking feature yang buat smartwatch ni penting untuk user yang risau tentang diorang punya health and fitness. Cuma downside yang ada is that dia punya blood oxygen tracking tu dia aktif time korang tidur je tau. So ni mungkin boleh menjadi deal breaker untuk sesetengah user. Tapi untuk user yang memang ada masalah pernafasan masa tidur, mungkin dia boleh bantu korang dengan bagi korang bacaan yang korang perlukan. And korang boleh dapatkan Fitbit Sense ni sekitar RM1368 hingga RM1388 bergantung korang beli dekat mana. Untuk smartwatch seterusnya, yang ni dia bagi feel yang premium sikit and sangat sesuai dengan Android device. Lagi-lagi device Samsung. Tak lain dan tak bukan Samsung Galaxy Watch 3. Untuk guna feature blood oxygen tracking ni, korang just perlu upgrade Samsung Watch 3 punya software kepada yang latest version untuk dapat akses. Just in case korang dah ada smartwatch ni tapi feature ni korang tak jumpa dan korang kena update dulu. Jadi dia punya bacaan untuk blood oxygen level pun bagus juga, cuma bacaan tu akan berubah lah bergantung atas beberapa faktor, contoh macam exercise, masalah pernafasan dan ketinggian tempat kita duduk tu pun boleh efek juga. Untuk bacaan yang lebih accurate, Samsung recommend kita untuk tunggu 5 minit lepas kita buat workout, baru kita check blood oxygen level untuk dapatkan result yang lebih neutral in terms of cara pernafasan. Dia juga ada feature yang mana korang boleh set feature ni sebagai widget. So untuk user yang selalu guna blood oxygen tracking, dia boleh jimat masa sikit and lebih straightforward. Jadi untuk smartwatch yang bagus untuk everyday use and fitness and health tracking, Samsung Watch 3 ni salah satu device yang korang boleh usah.
Jadi korang boleh dapatkan Samsung Galaxy Watch 3 ni dengan harga RM1299 untuk yang stainless steel version dan juga RM2499 untuk yang titanium version, dan kedua-dua version ni tak ada beza pun except for material yang diorang guna dekat body. Beralih kepada smartwatch keempat, Realme Watch. Dan sekali lagi sebelum saya explain, saya nak ingatkan dekat korang yang list ni dia tak ada susunan tau, sebab setiap smartwatch ni dia ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Untuk Realme Watch ni, dia lebih kepada kategori yang budget punya, and actually saya tak tahu nak pilih Realme Watch ataupun Amazfit Bip U sebab dua-dua ni macam dalam price range yang sama, di mana untuk Realme Watch ni korang boleh dapat sekitar RM213 hingga RM234 dan lebih kurang juga untuk Amazfit Bip U. Cuma sebab saya pilih Realme Watch dan bukan Amazfit Bip U is that walaupun Amazfit buat lagi banyak smartwatch and smartwatch yang bagus, even saya pun guna Amazfit GTS 2, tapi bagi saya and based on community punya review is that Realme Watch punya accuracy untuk blood oxygen tracking lebih tepat dan lebih laju. Okay, so untuk Realme Watch ni dia overall more a budget friendly option dengan accuracy yang agak bagus lah untuk blood oxygen tracking. That's why dia ada dalam list ni walaupun dia ada kurang dalam beberapa aspek lain. Contoh macam display yang kurang cantik, user experience kurang smooth, but kita tak boleh nak expect banyak lah considering harga dia ni rendah but still ada SpO2 ataupun blood oxygen tracking. So untuk korang yang tengah cari smartwatch yang ada blood oxygen tracking yang ok tanpa kena habiskan duit banyak, lagi-lagi musim PKP ni, Realme Watch adalah salah satu smartwatch yang berbaloi untuk korang tengok. Untuk smartwatch terakhir dalam list top 5 smartwatch dengan blood oxygen tracking, saya pilih untuk masukkan T-Rex Pro dari Amazfit. Walaupun tadi saya cakap yang Amazfit punya blood oxygen tracking ni susah nak dapat bacaan, tapi kemungkinan untuk T-Rex Pro ni masalah tu dah tak ada sebab probably kemungkinan besar diorang akan improve sensor yang diorang guna. Okay, so T-Rex Pro ni actually dia belum launch lagi and diorang akan launch T-Rex Pro ni kalau tak silap saya pada 23 Mac, which is beberapa hari je lagi lepas korang tengok video ni. And based on original T-Rex yang diorang pernah keluarkan, saya rasa yang T-Rex Pro ni pun akan bawa something good to the table. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab antara smartwatch yang ada dalam list ni, T-Rex Pro ni paling sesuai untuk aktiviti yang lebih lasak ataupun aktiviti outdoor. Dalam masa sama still provide blood oxygen tracking dan of course lah feature fitness dan health yang most user akan guna. Based on original T-Rex, build dan design dia memang rugged and sesuai untuk outdoor activity ataupun penggunaan yang lebih agresif in general. So kalau korang ni jenis yang lasak, saya memang recommend untuk korang check out T-Rex Pro ni nanti. Dan actually korang boleh pre-order T-Rex Pro ni untuk dapat harga yang lagi murah, so stay tune untuk dia punya launch dan juga review dekat channel kita orang nanti kita orang dah dapat device ni. So tu dia untuk list top 5 smartwatch dengan blood oxygen tracking, dan macam saya cakap tadi, list ni bukan saya suka-suka buat. Info ni saya ambil dari trusted source, majority punya pick, community punya pick. Jadi kalau korang rasa macam korang tak setuju dengan list ni, sila komen dekat bawah smartwatch apa yang korang nak ada dalam list ni. And saya nak minta maaf juga kalau video ni agak laju dan kurang detail sebab saya tak naklah video ni panjang sangat kan. Jadi kalau korang rasa video ni membantu, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube Monaliza kalau korang belum subscribe lagi, dan jangan lupa untuk tekan ikon loceng tu so that bila kita orang upload video baru, korang akan dapat notification. Dan kalau korang ada sebarang pertanyaan ataupun dapat, korang boleh komen dekat bawah atau DM saya Abid Cerah dan Syakir dekat Instagram. InsyaAllah nanti kita orang akan jawab. Jadi itu saja dari saya, Adli, di channel YouTube Monaliza. Bye-bye. Jumpa lagi. That's a wrap.